kembali lagi dalam channel Thank you.
So kita nak review sedikit. Okay. Hotel dia punya dalam ni ada okay, tempat gosok baju. Sini, lepas tu Toshlight ya? Mana? Okay, dia bagi Toshlight sekali, you ask. Dia bagi Toshlight sekali. Tak tahu untuk apa. Mungkin kalau kecemasan kot. Eh, bagus eh. Tapi macam nak ni, Toshlight ni. Macam nak ni. Sekejap kita try, kita try. Bagi Toshlight sekali. Macam nak on Toshlight ni. Mana on? Tadi macam dah boleh. So, inilah dia Sunway Hotel Georgetown. Okay, so nampak tak? Dia dah menyala. Aku pun tak tahu. Nak tutup. Dah jelas situ. Okay. Dia bagi kita hanger. Okay, atas ni ada satu compartment. Okay, tak tahu untuk apa. Nak letak barang, beg ke apa ke, boleh letak situ. Lepas tu dia bagi kita iron. Iron ni ada plug dekat sini. Okay. Lepas ada iron board sekali. Dia bagi. Lepas ada laundry bag. Kalau macam baju kotor ke apa ke, bolehlah letak sini. Lepas tu ada tempat simpan harta karun. Okay. Bolehlah masukkan nombor. Lepas tu ni nak letak dekat luar bilik. Okay. Dengan yang ini. Lepas tu dia bagi kita sleeper. Dua pasang. Sebab kita hanya dua orang sahaja. Okay. So itu saja untuk bahagian ni. So kita tutup. Oh, sekejap. Ni apa? Ada lampu sebenarnya lah. Daripada tadi. Daripada tadi eh. Kita review tak pakai lampu. Tak tahu macam nak tutup dah. Nah, bagi hati lah. Okay, so. Ya. Yeah. Di dalam dia. Lepas sekali. So kita tutup dulu yang ini. Okay, kita tutup. Kita beralih ke sini pula. Okay. Okay, dia bagi kita biasalah jar untuk masak air. Dia bagi kita kopi. Bagi kita buah ya. Cameron Highland kat sini ada Nescafe. Ada. Dari segi kebersihan, Haifa nampak bersih lah ya. Boleh dikatakan 9/10 kebersihan dia. Tapi tak apa, kita boleh basuh. Not a big problem. Lepas tu ni, apa tak sure. Oh, ni boleh buka. Wow. Dia bagi kita mini fridge. Don't worry. Ada orang. Mini bar. Wow. Okay. Kalau kita ada macam barang-barang basah. Macam air sejuk ke, kan nak letak susu baby ke. Ha, ni friendly lah ni. Baby friendly lah juga kan. Nak letak dalam ni boleh letak. Tapi, sekejap. Aifan nak rasa. Sejuk juga. Tak sejuk sangat. Boleh lah suang-suang kuku. Mungkin dia akan sejuk sekejap lagi. Sebab kita baru sampai kan. Maknanya dia baru on. And set dia dalam bag. Okay, kita beralih ke arah sini. Dekat, tak ingat lah. Tertinggal kot. Tak ingat. So ni ada tempat letak beg ataupun baju ke apa. Ada laci kosong. Okay. Daddy buat susu dulu. Dia buat susu dulu. Kan? Okay. Katil dia besar juga. Ini kita ambil bilik king. Deluxe. Deluxe room. King. Okay. Sini lampu. Dia ada juga hiasan kat sini. Kita review je lah semua kan. Okay. Alang-alang kita review. Aircon dia. Okay. Lepas tu kat sini ada cermin yang besar juga bagi Aifa. Panjang, memanjang ke bawah. Okay. Yap, tengah buat susu. Lepas tu kita ada, agak petipas sikit ya. Kita ada TV. Dan juga sampah.
kantong sampah kecil. Lepas tu sangat sesuai untuk orang yang datang atas urusan batuk, habuk. Okay, yang datang atas urusan kerja. Okay, nampak tak? Kat sini ada tempat ni, port ni, wifi kabel ni. So kalau apa ni? LAN eh? Dia kata dah terus connect. Ya. Dia cakap lah, tak tahulah. Memang bukan terus connect. Dia cakap tak ada password wifi. Boleh terus connect lah maknanya. Ya ke? Ya. Kan? Ini kalau pakai komputer ni, lajulah ni. Cucuk kat sini. Wayar biru tu kan. LAN kabel tu lah letak situ. Terus ada plug dua kat situ. Terus ada macam agak besar juga dia punya meja. Kerusi dia. Okay. Dan ada juga apa nama ni? Apa nama ni? Lamp. Desk. Okay. Ada juga tu. Nampak? Hai semua. So, kita dah nak balik hari ni. Okay. Kita tidur satu malam je. So, pemandangan. Tepi tu, kita relax je. Santai je. Kita dah nak balik ke Kedah semula. So, ni lah keadaan bilik dia. Agak luas bagi Haifah. Cuma kat sini tak ada breakfast. Mungkin sebab hari semalam hari Ahad kot orang cuti kan. Tak tahulah sebab kafe dia pun tutup semalam. Tak ada. Kita kena cari makan kat luar. So, kejap lagi kita nak pergi Gerni. Sebab Gerni dekat je, dekat sini. So, kita dah nak check out. Dah nak balik dah. Atas tu tak ada apa-apa dah. Jom. Bye-bye, Penang. Let's go. Agak ke ibu punya. Jom. Apa ni? Kita cakap. Mana? Sana. Tengok cantik dia punya hotel. Satu ke gram? Yakin? Lepas ni tak payah ready. Nak balik dah. Check out. Checking out.